Saya ingin menasihatkan kepada mereka-mereka yang akan kedatangan mereka supaya mematuhi beberapa perkara. Yang pertama, mematuhi arahan polis yang akan mempermudahkan pergerakan mereka ke dataran merdeka. Yang kedua, dilarang membawa sebarang senjata. Yang ketiga, sebagai benda biasa, saya nak pesan budak-budak, kanak-kanak tak perlu dibawa. Sebanyak 4 perjumpaan kita adakan antara pihak polis dengan pihak penganjur. 4 kali perjumpaan untuk mendapatkan kata sepakat dan kita sudah setuju dan kita harap kesepakatan ini dijaga oleh kedua-dua pihak. Kita memang dah berdapat kesepakatan bahawa kita akan facilitate, kita akan mempermudahkan perhimpunan ini, ya, sebagaimana yang dikenaki oleh rakyat. Dengan yang demikian, ingin di sini saya nak bagi tahu kepada orang ramai yang kebetulan besok nak ke Kuala Lumpur, nak beriadah, nak pergi shopping, kalau boleh cuba elakkan tempat-tempat yang akan saya sebutkan sekejap lagi. Bukannya apa-apa untuk memudahkan supaya mereka tidak tersangkut dah dalam kesesakan lalu lintas dan juga orang ramai yang mungkin akan berpusu-pusu ke dataran merdeka pada ketika itu.